Okey, tak apa. Okey, sebab perkara ni macam ni je. Sekarang ni pihak kami ada terima aduan, cik. Yang nombor telefon cik ni sekarang telah disalahguna, ya. Boleh hantar mesej seperti judi dan saham macam tu. Oh, saya tahu ke masalah nombor telefon ni? Saya tak tahu apa-apa, cik. Tak tahu apa-apa? Ni cik pernah guna telegram? Tak ada. Tak ada main telegram pun. Saya handphone je, cik. Telegram tak tahu. Apa? Telegram pun tak tahu. Saya tak ada post-post surat, cik. Saya tak main surat, saya main WhatsApp je, cik. Oh. Saya WhatsApp saja. Cik, siapa nama dia, cik? Cik, apa? Saya Cik Saiful, ya. Cik Saiful. Ini cik guna nombor telefon ni untuk urusan apa, cik? Personal ke kerja untuk macam mana? Semua saya masuk, cik. Jual-jual barang second, cari kerja. So, cik ni berniaga lah ni? Ha? Cik ni berniaga ke? Tak lah, saya niaga kuih, cik. Cik dah pakai kuih dah, cik? Cik ni self-promoter lah ni. Kuih, cik. Kalau cik belum pakai kuih, boleh cari saya. Promoter kuih. Okey, tak apa, cik. Sebab sekarang ni, cik, pihak daripada cyber security, ya, iaitu agensi keselamatan cyber nak buat sekatan atas nombor telefon cik sekarang ni. Tak. Jelas. Boleh-boleh je. Cik ni sekat-sekat lah, cik. Okey. Kalau macam tu, saya akan arahkan pegawai daripada cyber security sekat nombor telefon cik. Terima kasih, cik. Okey, cik. Terima kasih, cik. Assalamualaikum. Okey, sama. Waalaikumsalam.